One. One. Two. Two. Three. Three. Four. Four. Five. Five. Six. Six. Seven. Seven. Eight. Eight. Nine. Nine. Ten. Ten. One. One. Two. Two. Three. Three. Four. Four. Five. Five. Six. Six. Seven. Seven.
8. 8. 9. 9. 10. 10. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10.